一对俄罗斯情侣日前发布了一段攀爬吉隆坡莫迪卡118大楼的影片，引起关注。警方正在连同其他单位彻查这起案件，包括鉴定影片的真伪。Kita akan mendapatkan daripada pihak immigration sama ada tak tidak perjalanan masuk atau keluar. Jadi kita dapat sama ada terangan yang diberikan itu adalah betul atau tidak.Kita juga ada akan panggil ni bersama dengan pihak manajemen ni bangunan ni apa menara 118 ini. Jadi jika kita nak pastikan sama ada apa yang dinyatakan itu benar atau tidak.吉隆坡副警察局长拿督雅哈亚指出，调查单位除了警方、移民局，也包括通讯及多媒体委员会。他透露，金马警局已经向主动报案的118大楼管理层录供。管理层表明，大楼安保森严，外人根本难以进入，更别说攀爬这座大楼。无论如何，警方会继续跟进调查。